Hello kawan-kawan semua, selamat datang kepada channel Greg's Video. Saya Greg. Anda tahu tak, di ibu kota Malaysia bukan hanya ada tempat-tempat yang ada banyak building yang tinggi-tinggi yang penuh macam tu, tetapi banyak lagi tempat-tempat yang ada taman-taman botanical dan ataupun eco rimba yang terletak di ibu kota Malaysia. Nak tahu? Boleh, jom mari saya tunjukkan. Tapi sebelum itu, minta subscribe kepada channel Greg's Video. Okay, kawan-kawan, kita sudah sampai ke penghujung episod ini. Saya harap kawan-kawan semua suka dan tertarik kepada video yang saya nak sharekan ini dengan kecantikan Taman Botanical di Kuala Lumpur ini. Ada kolam, ada tasik, bunga, ada tempat permainan dan macam-macam aktiviti yang anda boleh buat di sini. Saya nak minta tolong anda supaya boleh sharekan video ini supaya kita boleh menarikkan ramai pelancong lagi datang ke Malaysia yang tercinta ini. Okey, saya akan bawa anda lagi kepada tempat-tempat yang menarik di episod seterusnya. Tolong subscribe dan tekan butang bell dan jumpa lagi. Bye-bye.